What's up guys? Yes, hari ni aku nak main Beyblade dalam bilik ayah aku. Okay, so aku akan guna dua Beyblade, iaitu okay, Drigger F dan Tornado Wyvern. Okay, Wyvern ni di satu. Okay, dah satu dah orbit. Okay, dan seterusnya Drigger F atau Drigger Fang. Okay, alamak. Okay, tak fokus. Okay, disk kosong. Disk kosong, turn dan fusion. Okay, so okay, mula. Kita masukkan air dulu. Okay, sekejap. Sekejap. Okay, masukkan air. Air mestilah banyak kalau nak gempak sikit. Okay, masukkan air. Okay, so okay, dah cukup. Itu dia. Okay, betulkan sikit. Okay, lagi jelas. Ya, penuhi dengan air. And kita nak try launch. Okay. Okay, siap. Okay, kita try lagi sekali. Okay, basah. Okay. Nampaknya pusingan ni lagi lambat lah dari sebelum ni. So, kita pakai. Kita tukar Beyblade. Okay, nice lah, nice. So, okay. Okay, kita launch lagi sekali. 3, 2, 1, go shoot. Okay, so kita buang air sikit. Sebab, okay, buang. Okay, sikit lagi. Lagi. Okay. Okay, kita try launch lagi sekali. Gempak lah. Okay. So, okay, kita nak buang air sikit. Sebab dia lah pusing kejap je. Okay. Okay, kita try lagi sekali. Mecik sekali stadium tu. Okay, kita launch sekali lagi. Gempak lah. Okay, so kita nak battle. Okay. Tornado Wyvern menang. Aku tak boleh sebab aku ada satu launcher je. Aku malah ambil launcher lain. Stabil. Okay, sekejap lagi sekali. Kita tuang go shoot. Tuang go shoot. Tengok siapa menang. Tornado Wyvern menang lagi. So guys, thanks for watching. Jangan lupa untuk like, comment dan subscribe. Bye bye.